Assalamualaikum. Okey, hari ni saya ada di Shah Alam, Section 8. Dekat Tasik lah. Hari ni kita nak mancing ikan. Hari minggu. InsyaAllah ada rezeki. Ada lah. Okey, jom. Lanjut. Panaslah hari ni. Siap pakai payung. Tak tahan lah panas. Ni panas ni. Assalamualaikum, selamat petang. Selamat saya lagi. Okey, pada petang ni. Okey, hari minggu hari tu tak ada rezeki, tak dapat. Okey, ni hari minggu ni, insyaAllah kalau ada rezeki dapat lah. Okey, jom kita lanjut. Ini hujan gerimis. InsyaAllah mudah-mudahan naiklah seekor ni hari. Ikan patin ke, ikan keli ke. Ni hujan kelebat ni. Ikan, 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 kenapa tak makan kupan? Buat tengok umpan dia, dia sikit. Kita kena casting haruan pula. InsyaAllah kalau ada.
lagi. Alhamdulillah dapat sepatu seko. Sini sini. Just slow me, just slow. Just slow, just slow. Just slow me, just slow. Just slow me, just slow. Just slow, just slow. Just slow, just slow, slow slow. Slow slow. Just slow, slow tak nak tarik laju-laju. Nah, mai bah. Biar dulu. Nah, gang. Gang. Pusing, pusing, pusing. So slow, so slow, so slow. So slow. Nanti, nanti, nanti. Dekat sikit. Nanti, nanti abang ambil. So slow, so slow. Alhamdulillah, dapat seko. Slow, slow, so slow. Dah, jom sekarang ambil gambar. Alhamdulillah dapat seko. Ini apa ni, Mi? Wah, tahan. Jom. Naik atas. Alhamdulillah dapat seko. Hei, wei, tali apa? Tak bawah sini. Bawah sini. Sini, sini. Sini, sini. Roti. Tak, tak bawah. Tak bawah, tak bawah, tak bawah. Tak bawah. Kat tepi sana. Lompat dalam ni. Habis kena payung. Ah, meski anak, meski anak. Mantap. Sampam Jawa.